Okey, sekarang saya berada di belakang konvoi motosikal. Apa yang saya perhatikan, konvoi ini tak mengikut peraturan konvoi-konvoi yang sepatutnya, yang mana tidak memberi laluan kepada kereta. Kelajuan mereka dalam sekitar 120 begitu, dan sepatutnya marshal memberi laluan ataupun yang belakang sekali memberi syarat untuk hentikan ya, laluan. Jadi ini tak sepatutnya berlaku, dan saya harap benda ini tidak perlu diulangi lagi lah. Dan ini membahayakan, mereka menutup hampir keseluruhan jalan. Dan saya cuba memberi isyarat lampu, tetapi mereka langsung tidak memberi laluan. Jadi saya ingat perkara ini perlu ditengok balik lah oleh para-para bikers ya. Ini untuk keselamatan kita bersama menggunakan jalan raya. Jadi saya harap kita memberi kerjasama dan juga memberi laluan kepada pengguna-pengguna lain. Jadi dalam keadaan yang berkonvoi yang begini ramai, saya ingat ini satu perkara yang amat membahayakan. Tapi di kiri saya pun ada